Allah Subhanahu Wa Taala, kerana kita berada di Masjid Haji Mat Saleh untuk kita sama-sama melaksanakan ibadah solat zuhur berjemaah. Mudah-mudahan Allah Taala tetapkan iman dan Islam kita, dan seterusnya kita menjadi hamba-hambanya yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jemaah yang dirahmati sekalian, diam tak diam kita sudah masuk ke penghujung bulan Ramadan. Sedih untuk kita meninggalkan Ramadan, di mana Allah Subhanahu Wa Taala sendiri menegaskan Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan. Ini bermakna kalau kita lihat bulan Ramadan dipenuhi dengan berbagai keindahan dan juga kurniaan Allah yang begitu besar sekali. Dan sebab itulah kalau kita lihat pada bulan Ramadan diwajibkan untuk mengeluarkan zakat fitrah. Zakat fitrah bermaksud menyucikan. Jadi fitrah itu sendiri sebagai tanda kita mensyukuri akan nikmat Allah SWT, dan kita mengeluarkan sebahagian daripada harga beras yang kita makan. Jadi kefahaman tentang berapa harga zakat fitrah yang hendak kita keluarkan, ini bergantung kepada makanan asasi kita lah. Kalau kita makan kentang, tengoklah harga kentang. Kalau kita makan burger, selalu kita kena ikut harga burger. Tapi yang asasinya, kebiasaannya kita makan beras, kita mengikut harga beras yang dibayar. Jadi bila seorang tadi membayar zakat fitrah mengikut apa yang dimakannya, ini beras yang dimakan tadi, kita perlu tahu, kalau kita bayar $4.3, bermakna beras yang kita makan tu dia punya grade ataupun berasnya tidak sebagus sebaik RM6.80. Jadi ada orang bertanya, apa bezanya? Kita terangkan. Tapi kalau orang cakap RM4.3, kita pun tak pernah jelaskan pasal apa. Kerana mungkin kita berfahaman, mungkin dia makan beras yang grade rendah dan sebagainya. Jadi itulah sedikit tentang kefahaman kita tentang makanan asasi yang kita makan, di mana kita lihat zakat fitrah yang kita keluarkan tadi ia sebagai penyucian bagi amalan ibadah yang kita lakukan, sama ada puasanya ataupun ibadah-ibadah lain yang terdapat dalam bulan Ramadan. Maka sebab itu apabila kita mengeluarkan zakat fitrah, bermakna kita telah ambil ruang kepada mereka-mereka yang memerlukan. Maka sebab itulah kalau kita lihat, bila zakat fitrah itu kita keluarkan dan kita berikan kepada organisasi yang bertanggungjawab dalam mengagihkan barang-barang makanan tadi, maka mereka akan mendapat keringanan daripada kehidupan mereka, khususnya bila mereka ini memang dalam keadaan memerlukan. Sebab itu kalau kita lihat, Islam tidak hanya mengenepikan golongan-golongan yang miskin saja, tetapi mereka-mereka yang sangat-sangat memerlukan. Cuba kita lihat, cuba kita lihat dengan zakat fitrah yang kita keluarkan tadi, bermakna kita telah membantu mereka yang dalam keadaan susah. Dan dengan sendirinya kita tidak mementingkan diri sendiri. Kita mempunyai sifat mengambil berat kepada hamba-hamba Allah yang memerlukan. Inilah sifat yang perlu kita kikis dalam diri kita, iaitu hanya memerlukan diri kita, iaitu sifat ananiyah. Sifat ananiyah ini bermakna sifat hanya mementingkan diri ataupun keluarga kita sendiri. Maka sebab itu dalam Islam, perkara yang paling penting dalam kita merasakan nikmat tadi, kita akan tidak lupa kepada mereka yang memerlukan. Jemaah yang dirahmati sekalian, bila kita cakap tentang kesyukuran dalam kita merasakan kehidupan ini juga termasuk dalam arti kata kita mengerjakan ibadah puasa. Jadi bila seorang tadi berpuasa,
dia akan merasakan betapa susahnya, betapa payahnya mereka yang dalam keadaan serba kekurangan. Kenapa? Kerana sesungguhnya puasa tadi mendidik kita untuk jadi manusia yang mementingkan mereka-mereka yang memerlukan. Inilah salah satu hikmah yang perlu kita fahami di sini. Termasuk juga zakat-zakat yang telah kita keluarkan tadi, termasuk zakat harta juga jangan kita lupakan. Kerana Allah SWT telah mewajibkan untuk kita mengeluarkan sebahagian saja, 2.5% dari harta yang kita miliki. Tidak kira kalau kita fahami di sini harta yang kita miliki tadi termasuklah harta simpanan, harta investment, kalau kita cakap tentang CPF juga, harta insurans yang kita miliki, harta yang disebut sebagai emas. Jadi sinilah kalau kita lihat Allah SWT mewajibkan. Kenapa? Kerana hendak mendidik diri kita supaya harta yang kita miliki yang banyak itu sebahagian saja yang kita keluarkan. Ini salah satu sebab mengapa kita disuruh untuk bersifat syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala melalui harta yang kita salurkan tadi. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jika kamu bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, aku akan tambah nikmat dan juga rezeki yang diberikan tadi. Tapi bila seorang tadi ingkar ataupun kufur nikmat Allah, tidak mengeluarkan zakat yang telah dikurniakan harta kekayaan yang dimiliki tadi, maka ingatlah azab Allah amat pedih. Jadi apabila seorang tadi mengeluarkan zakat, sesungguhnya dia telah menyucikan hartanya tadi daripada apa? Daripada benda yang atau perkara yang boleh membawanya kepada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lihat sejarah selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tampuk pimpinan khalifah telah dipegang ataupun dipimpin oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dan saat ketika kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, segolongan mereka mengingkari tentang mengeluarkan zakat. Malahan mereka mengatakan tidak wajib mengeluarkan zakat kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah tidak ada. Ini pandangan mereka. Mendengar berita yang dibawa oleh golongan semacam ini, maka Sayyidina Abu Bakar ketika itu memimpin khalifah ataupun sebagai ketua negara mengisytiharkan perang bagi mereka yang tidak mengeluarkan zakat. Kenapa? Hukum Allah ataupun peraturan Allah terus berjalan hingga akhir zaman, hingga yaumil akhir kiamat. Tidak boleh ditangguhkan, tidak boleh disekat atau tidak boleh ditahan. Malahan inilah kewajiban Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ada di kalangan mereka yang mengaku diri mereka sebagai nabi. Maka Sayyidina Abu Bakar mengisytiharkan perang bagi mereka-mereka yang ingkar tadi hingga mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita lihat mengapa Sayyidina Abu Bakar sebagai khalifah ketika itu menganggap perkara ini penting. Kalau tidak dipertahankan, maka kita dapati di sinilah dengan zakat yang dikeluarkan tadi dapat membantu, dapat menguatkan ekonomi Islam dan dapat mengukuhkan lagi institusi negara Islam itu daripada ditimpa berbagai masalah. Contohnya masalah masyarakat yang miskin, masalah masyarakat yang tidak dibela. Jadi dengan adanya sistem zakat ini, sekurang-kurangnya mereka akan dibela melalui apa yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala
yang selalu kita baca, wa aqimus solah wa atuz zakah. Hendaklah kamu mendirikan solat dan dalam masa yang sama hendaklah kamu mengeluarkan zakat. Jadi gandingan antara keduanya tidak boleh diketepikan. Jadi apabila seorang tadi mengeluarkan zakat, tak kiralah zakat fitrah khususnya, maka ia sebagai penyucian pada amalan-amalan puasa kita, dan puasa-puasa kita akan diangkatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan insya-Allah akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah keutamaan kelebihan bagi mereka yang menyahut seruan Allah demi untuk membela agama Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kebaikan yang kita lakukan dalam berzakat tadi begitu banyak sekali. Salah satunya, ia akan menyucikan diri kita. Dia akan memberikan sifat ihsan kepada orang lain. Maka sebab itulah kalau kita lihat, salah satu kesyukuran yang perlu kita terapkan di sini adalah seperti mana Allah tegaskan, walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan firman dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-185, dan juga supaya kamu cukupkan bilangan puasa sebulan, dan supaya kamu membesarkan Allah kerana mendapat petunjuk, dan supaya kamu bersyukur. Jadi melalui syukur yang kita perolehi tadi adalah melalui kita berpuasa. Jadi bila seorang tadi puasa, ini menunjukkan dia membesarkan keagungan Allah SWT. Selepas selesai kita berpuasa tadi, lalu kita bertakbir kerana Allah SWT telah memberi petunjuk kepada kita, dan dalam masa yang sama juga kita bersyukur. Syukur itu tadi kalau kita lihat adalah dengan juga kita mengeluarkan sebahagian harta yang kita miliki. Itu juga termasuk syukur. Kenapa? Kerana Allah SWT telah memberikan nikmat kepada kita berbanding mereka yang tidak diberikan nikmat. Jadi bagi mereka yang tidak mempunyai tidak diberikan anugerah atau nikmat tadi, maka orang ini tidak wajib mengeluarkan zakat. Ini bezanya mereka yang wajib dan mereka yang tidak wajib. Begitu juga mereka yang tidak mampu untuk mengerjakan haji. Kenapa? Mereka tidak ada keuangan, maka tidak wajib baginya untuk mengerjakan haji. Tapi bagi mereka yang punya keuangan, dan juga mereka juga ada kemampuan untuk perjalanan pergi ke tempat itu, kesihatan dan sebagainya, maka kewajipan ke atasnya adalah sangat dituntut. Sekarang kalau kita cakap tentang haji ni, kita apply sekarang, bukan lain tahun boleh pergi, kurang-kurang 10 atau 15 tahun. Jadi di sini kalau kita lihat, walaupun kita pergi ataupun akan pergi 15 tahun akan datang, namun apabila kita sudah catat nama kita, bermakna keazaman dan juga perancangan untuk melaksanakan sudah dicatatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah salah satu dari amalan-amalan dalam Islam. Walaupun kita belum lakukan, tapi kita hanya niat saja yang baik, maka Allah akan catatkan kebaikan tadi. Tapi sekiranya kalau kita sudah lakukan, pahala itu akan berganda, berlipat ganda. Inilah keutamaan, kelebihan dalam Islam. Berbeza mereka yang ada perancangan untuk melakukan kejahatan, hanya merancang saja, niat saja, dia belum melakukan, maka kejahatan tadi belum dicatatkan. Tapi kalau dia sudah lakukan, hanya satu kejahatan dicatatkan. Inilah sifat kasih sayang Allah Subhanahu Taala kepada hamba-hambanya. Namun pada bulan Ramadan ni, kalau kita buat kebaikan, lagi beberapa hari lagi, lagi 2 hari lagi, akan dilipat gandakan oleh Allah kebaikan dan juga ganjaran tadi. Sama ada kita mendengar majlis ilmu, sama ada kita baca Al-Quran, sama ada kita bersedekah, sama ada kita membantu mereka yang susah, dilipat gandakan. Begitu juga mereka yang melakukan maksiat, mereka yang melakukan kemungkaran, mereka yang berpuasa, dia pula tak puasa, dia pula makan di depan khalayak ramai, dia pula melakukan maksiat, dan
melakukan kemungkaran, maka dosanya juga berlipat ganda. Inilah yang terdapat pada bulan Ramadan. Tak kira sama ada dia buat kebaikan atau kejahatan, pahala dan juga balasannya begitu berat. Jadi marilah kita mengambil peluang-peluang ini untuk terus melakukan kebaikan. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala menjanjikan pahala yang besar. Ini memberikan motivasi kepada kita. Tujuan Allah memberikan pahala besar adalah memberikan motivasi kita supaya kita tidak rasa jemu untuk melakukan ibadah-ibadah yang telah difardukan ataupun ada perkara yang sunnah. Maka dari itu hendaklah kita merebut peluang yang ada ini, insya-Allah. Mudah-mudahan dengan sisa-sisa Ramadan yang tinggal ini memberikan peringatan kenangan yang baik untuk kita. Kita jangan fikirkan tentang kenangan yang jahat, tidak. Kenangan yang baik juga jadikan kenangan. Dan malahan dalam Islam, kalau seorang tadi melakukan kejahatan, jangan dicita-citakan. Jangan dia ungkit-ungkit. Dulu aku ni jahat. Dulu ni aku tak belajar. Dulu ni aku tak campur orang. Jangan. Allah menutupkan segala keaiban kita, jadi kita jangan buka-buka. Kita disuruh proaktif ke depan. Terfikirkan yang baik dan lakukanlah yang baik. Tapi mengenangkan dosa tadi amat perlu. Kenapa? Dengan insaf dan taubat tadi, insya-Allah kita akan menjadi orang yang lebih proaktif dalam melakukan ibadah. Kita melakukan ibadah bukan hanya untuk diri kita sendiri. Kalau kita ada keluarga, kita ada anak isteri, tanggungjawab kita tidak boleh diabaikan. Dan janganlah kita berputus asa dalam kita menasihati kepada anak-anak kita dan isteri kita kalau mereka tidak mahu melakukan kebaikan. Kenapa? Kerana dengan usaha kita, doa dan juga tawakal kita kepada Allah, pasti Allah akan membukakan hati-hati hamba-hambanya. Itulah sifat Allah yang Maha Pemurah, seperti mana Allah jelaskan, dan doa yang kita lakukan, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Dan apabila hamba-hambaku bertanyakan kepada engkau wahai Muhammad tentang aku, tentang Allah Subhanahu Wa Taala, maka katakanlah aku ni hampir. Tapi syaratnya mereka-mereka yang berdoa tadi aku akan perkenankan. Kita ni jangan sangka walaupun kita duduk dalam masjid, ini lagi dimakbulkan Allah, tapi dalam kita bekerja, dalam kita berjalan, dalam kita berurusan, hati kita bermunajat kepada Allah, Allah akan mendengar, Allah akan makbulkan. Jadi bukan hanya spesifik pada tempat kita melakukan ibadah dalam masjid, di mana-mana saja. Tapi syaratnya Allah mengatakan ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li. Maka hendaklah kamu perkenankan apa yang aku perintahkan kepada kamu. Falyastajibu li, apa yang Allah larang hendaklah kita tinggalkan. Wal yu'minu bi, dan berimanlah pada Allah. Percayalah Allah yang menentukan segala ketentuan di muka bumi ini, dan Allah Subhanahu Wa Taala tempat kita kembali. Akhirnya Allah mengatakan la'allahum yarshudun, mudah-mudahan kamu mendapat panduan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah sedikit tentang tazkirah kita pada hari ini. Mudah-mudahan kita menjadi insan selalu membuat kebaikan-kebaikan, kerana kebaikan itu akan menghapuskan kesalahan. Setiap kebaikan yang kita lakukan pasti akan dihapuskan kesalahan. Dan pokok paling utama adalah kita mempelajari, mempertingkatkan ilmu kita dari semasa ke semasa. Kerana dengan ilmu itu tadi dapat membezakan antara hak dan batin. Itulah tujuan Al-Quranul Karim diturunkan. Seperti mana Allah jelaskan Al-Quran, Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-Quran tadi diturunkan adalah menjadi petunjuk bagi manusia. Bukan orang-orang beriman saja, tapi mereka yang tak beriman.
Rupa-rupanya orang tak beriman apabila mereka ni mengkaji, mereka mengambil pendekatan tentang Al-Quran, mereka akan mendapat petunjuk. Kita lihat ramai di kalangan mereka yang memeluk agama Islam kerana petunjuk Al-Quran. Itulah salah satu daripada mukjizat. Itulah salah satu daripada keistimewaan Al-Quran. Hingga kan kalau kita lihat Sayyidina Umar ketika sebelum Islamnya, apabila dia membaca Al-Quran dalam surah Taha tadi, hatinya terpanggil dan akhirnya mendapat petunjuk masuk agama Islam. Inilah salah satu kehebatan Al-Quran, dan janganlah kita sekali tinggalkan untuk membacanya, apatah lagi kita mempelajari maksud dan maknanya dan kita amalkan di dalamnya. Kerana Allah menjelaskan hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Dia dapat membezakan antara bayinat, kenyataan yang terdapat dalam Al-Quran tadi. Al-Quran ada diterangkan tentang sains. Al-Quran diterangkan tentang keadaan sejarah. Al-Quran menerangkan tentang kehebatan umat terdahulu, keingkaran dan juga kekufuran. Jadi kita sambil baca kita memahami di dalamnya. Dan wal furqan, Al-Quran itu juga dapat membezakan antara hak dan batil, benar yang salah, haram dan halal. Dan Al-Quran itu kalau kita amati akan menjadi mendapat syafaat. Dan juga Allah sendiri mengatakan di dunia ini ada ahli-ahliku, maka ahli Allah adalah mereka yang membaca Al-Quran. Kalau kita tidak tahu membaca Al-Quran, hendaklah kita pelajari. Mudah-mudahan Allah memberi petunjuk kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatil lana fi dinina wa ma'ahlil qutri untha wa dhakar. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La haula wala quwwata illa billah. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu